Planta Resipiku Warisanku. Satu kempen usaha sama di antara TV3 dan Planta dalam mencari resipi turun-temurun rakyat Malaysia untuk dipertontonkan kepada semua. Penonton hanya perlu menghantar resipi turun-temurun dan cerita unik di sebalik resipi bagi memenangi hadiah bernilai RM80,000. Minggu ini, resipi pilihan datang dari Perlis. Pilihan kelima, resipi nasi ayam berempah Nurul Huda, Repuh Kangar Perlis. Pilihan keempat, resipi ikan pekasam Tok Mek, Syarul Anwar bin Sadudin, Berseri Perlis. Pilihan ketiga, resipi biskut samprit Hasnizah binti Haris, Arau Perlis. Kuih biskut samprit telah berada dalam family saya selama 3 generasi. Saya belajar daripada ibu saya dan ibu saya belajar daripada nenek saya. Kuih ini selalu buat masa raya. Pilihan kedua, resipi laksa Kak Su, Su binti Nur, Kuala Perlis, Perlis. Resipi laksa Kak Su dari 3 generasi. Daripada Tok, lepas tu mak, lepas tu saya pula turunkan anak menantu lah. Nanti mereka lah pula. Pilihan resipi turun-temurun minggu ini datangnya dari Arau Perlis, resipi kek kokos lemak Planta Hasniza binti Haris. Planta dah cukup dah segalanya. Dan daripada garam kita tak payah bubuh dah dalam ni. Okey, kek lebak kukus Planta dah lama dalam family saya, daripada mak saya. Sekarang saya belajar daripada dia. Lalu masa buat sambut hari lahir, lepas tu minum-minum petang, hari raya. Tak tentulah kalau nak masak, selalu buatlah. Saksikan resipi turun-temurun daripada Planta seterusnya di minggu hadapan.